بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ربي zidni ilma warzuqni fahma Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a warizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Apa khabar jemaah Masjid Yusuf Ishaq semuanya Saya harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya jadi bagaimana kita pada hari ini sudah bersedia untuk mengikuti perbincangan lanjut dalam kitab Fathul Bari kita pada jilid yang kedua dalam kitab ilmu. Saya harap semua itu sudah bersedia ya. Okey, baik. Uh, pada hari ini kita akan membincangkan uh, sambungan daripada perbincangan lepas berkenaan dengan penulisan ilmu. Okey, iaitu bab kita yang ke-39 iaitu penulisan ilmu. Jadi hari ini saya bagi saya letakkan ia kira macam part lah ya sebagai sambungan daripada apa yang telah kita bincangkan pada minggu lepas. Baik, pada minggu lepas kita bincangkan berkenaan dengan hadis nombor 111. Jadi pada hari ini kita akan masuk kepada perbincangan hadis kita yang kedua pada dalam bab 39 iaitu hadis uh, bernombor 112 Okey, jadi perbincangan kita pada hari ini akan bermula daripada muka surat 323. 323. Jadi kalau ada macam sebagaimana biasanya jika sekiranya ada yang muka suratnya berbeza, cari sahaja bab 39 kemudian cari juga hadis nombor 112. Jadi kita akan baca hadis 112 pada hari ini. Baik, uh, hadis yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah berkenaan dengan hadis. Hadisnya panjang ya. Okey, hadisnya panjang. Tapi tak mengapa, cuba lihat pada muka surat 323 kita. Kemudian uh, cari mana ya? Cari daripada Abu Hurairah. Okey. Daripada Abu Hurairah. An Abi Hurairah. Ta. Boleh sahaja sebab saya pun nak pindikkan jugalah pembacaan uh, hadis ini. Jadi kita ambil saja daripada uh, perawi bernama Abu Hurairah. Okey, an Abi Hurairata. Jika dalam kitab kita pada uh, garis yang kedua. Pada garis yang kedua di situ cari an Abi Hurairata. Saya paparkan saja ya hadis ini. Jadi siapa yang tidak ada kitabnya boleh rujuk kepada apa yang telah saya paparkan di sini. Cari An Abi Hurairata kita akan mula daripada bacaan An Abi Hurairata. An Abi Hurairata anna Khuza'ata qatalu rajulan min Bani Laithin 'ama fathi Makkah biqatilin minhum qataluhu wa uhbira an Nabiy sallallahu alaihi wasallam. فَرَكِبَ رَاحِلَتَهُ فَخَتَبَ فَقَالَ Jadi dalam hadis ini ya, kita dapati, saya baca sedikit terjemahannya, dari Abu Hurairah bahawasanya Bani Khuza'ah membunuh salah seorang lelaki dari Bani Laith pada tahun penaklukan kota Makkah. Pembunuhan tersebut dilakukan sebagai pembalasan atas pembunuhan yang telah dilakukan oleh salah seorang Bani Khuza'ah ke atas Bani Laith. Jadi, peristiwa ini uh, di diceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pada masa itu Nabi naik di atas kenderaan baginda lalu Nabi pun menyampaikan khutbah okey baik apa khutbah yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sampaikan innallaha habasa an makkata yang warna merah ya saya sedang baca yang warna merah Inna Allaha habasa an Makkah al Qatla awil Fila. Wassallat alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal Mu'minin. Kalau dalam kitab kita ada perkataan syakka Abu Abdullah. Jadi situ saya tidak letakkan dalam slide kita lah. Okay, terus saya terus masuk wasallatu alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. Ala wa innaha lam tahilla li ahadin qabli wa lam tahilla li ahadin ba'di ألا وإنها حلت لي ساعة من نهار ألا وإنها ساعتي هذه حرام لا يختلى شوكها ولا يعضد شجرها ولا تلتقط ساقطتها إلا لمنشد فمن قتل فهو بخير النظرين إما أن يعقل وإما أن يقاد أهل القتيل okay, situ. Apa maksud ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini? Lihat yang warna merah ya eh, di bawah itu. Sesungguhnya Allah telah membebaskan Makkah dari pembunuhan atau pasukan bergajah. Jadi ya, pada waktu itu berlaku pembunuhan. Dia okay, pelaku pembunuhan sebagaimana yang telah saya sebutkan tadi. a uh, so Bani Khuza'ah. Eh. Bani Khuza'ah telah membunuh seorang lelaki dari Bani Laith eh pada tahun penaklukan Kota Makkah yang mana pembunuhan itu dilakukan sebagai uh, sebagai satu uh, menuntut bela lah sebagai untuk menuntut bela ke atas kematian uh, Bani Khuza'ah yang telah dilakukan oleh Bani Laith. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dikhabarkan dengan peristiwa itu, Nabi pun naik di atas kenderaan baginda dan Nabi sallallahu alaihi wasallam berkhutbah. Apa kata Nabi yang warna merah ni ya, yang ingin saya baca? Sesungguhnya Allah telah membebaskan Makkah dari pembunuhan atau pasukan bergajah. Lalu Allah memenangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kaum mukminin atas mereka. Ketahuilah, Tanah Makkah tidaklah halal bagi seorang pun baik sebelumku atau sesudahku. Ketahuilah bahawa sesungguhnya ia pernah menjadi halal buatku beberapa saat di waktu siang. Ketahuilah dan pada waktu ini ia telah menjadi haram. Durinya tidak boleh dipatahkan, pohonnya tidak boleh ditebang dan tidak boleh memungut barang yang tercicir kecuali untuk diumumkan dan dicari pemiliknya. Maka, siapa dibunuh, keluarganya boleh memilih satu dari dua pilihan. Minta membayar diat atau menuntut pelakunya dihukum mati. Okey, atau penuntut pelakunya dihukum mati. Jadi di sini ya, ada banyak perkara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okay, ada banyak perkara yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan khutbah ini setelah itu ada seorang yang mendengar salah seorang yang mendengar khutbah tersebut pun dia kata kepada Nabi yang mana dikatakan dalam bahasa Arab di sini ya kalau dalam buku kita ada pada garis yang terakhir sekali pada muka surat 323 yang mana fajar rajulun yang warna hitam sekali okay, yang warna hitam di bawah setelah warna merah Faja'a rajulun min ahli al-Yamani. Maka datanglah seorang lelaki di kalangan uh, penduduk Yaman. Okey di, di kalangan penduduk Yaman, dia pun berkata, "Uktub li ya Rasulullah." Tuliskanlah untukku wahai Rasulullah. Faqala Faqala. Jadi apa kata Nabi? "Uktubu li Abi fulanin, Tulislah untuk Abu fulan. Itu kata Nabi. Baik. Jadi tadi ya ustazah baca yang ini terjemahan yang warna merahnya. Kemudian ada juga terjemahannya di sini. Dalam kitab kita ada terjemahan ini boleh didapati pada muka surat 325 yang mana uh, ustazah tidak akan baca keseluruhannya. Boleh baca sendiri ya di muka surat 325 kita. Jadi semuanya masing-masing yang ada kitab boleh rujuk. Bagi mereka yang tidak memiliki kitab, saya paparkan di sini. Jika sempat, boleh baca. Jika tidak sempat, tak apa. Nanti saya harap ya, boleh diulang semula video ini untuk dicatat apa yang saya paparkan di sini. Baik. Dalam hadis ini, kita nak masuk kepada syarahnya. Okay, kita nak masuk kepada syarahnya. Dalam hadis ini, kita dapati ya, menjelaskan kepada kita berlaku pembunuhan. Okay, berlaku pembunuhan antara Bani Khuza'ah dan Bani Laith di Makkah. Pada masa itu, setelah berlaku pembunuhan tersebut, berlakulah hal yang kita panggil sebagai menuntut bela di atas kematian. Ahli keluarga yang dibunuh. Jadi hal itu dikabarkan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang mana kalau kita baca, kalau kita ingat kembali ya apa yang dah kita bincangkan dalam hadis tersebut Nabi bila dengar hal itu Nabi pun naik di atas kenderaan baginda lalu Nabi menyampaikan khutbah. Okey. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah antara isi kandungan khutbah Nabi yang tadi juga telah ustazah baca dengan panjang lebar juga ya maksud hadis itu. Uh, Nabi pesan kepada semua yang hadir mendengar khutbah Nabi bahawasanya Makkah iaitu tanah Makkah Allah lindungi dari pembunuhan. Dan Nabi SAW ada juga menyebutkan berkenaan dengan Al-Fil iaitu pasukan bergajah. Sila ya, lihat pada muka surat 326 sila lihat pada muka surat 326 jika sekiranya mereka yang muka suratnya berbeza dengan muka surat saya boleh cari perkataan wa ghairuhu yaqulul fil wa ghairuhu yaqulul fil cari perkataan itu yang mana maksudnya dan selainnya mengatakan pasukan bergajah selainnya uh, mengatakan pasukan bergajah baik terus ya pergi kepada perenggan yang berikutnya pada perkataan wa gairuhu yaqulul fil pada perenggan berikutnya yang dimaksud dengan bermula dengan perkataan yang dimaksud dengan bihabsil fil ha, itu yang ingin saya jelaskan okey yang dimaksud dengan bihabsil fil melindungi dari gajah Adalah tentera bergajah yang kisahnya sudah terkenal kita pernah bukan mendengar berkenaan dengan uh, bumi Makkah Pernah satu ketika dahulu diserang oleh tentera bergajah. Biasa kan kita dengar tentang kisah itu? Baik, jadi di sini disebutkannya yakni tentera dari negeri Habesha yang hendak menyerang kota Makkah dengan pasukan bergajah. Yang mana dalam peristiwa itu akhirnya Allah menghalangi mereka dan mengalahkannya dengan mengirim sekelompok burung yang datang berbondong-bondong dan jumlah yang begitu banyak. Jumlah? Maaf padahal waktu itu penduduk Mekah masih lagi belum masuk Islam. Tetapi kita dapati Allah melindungi kota Mekah daripada serangan tentera bergajah tersebut. Baik, kemudian kita kita lihat ya di situ mengapa kota Mekah dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini artinya bahawa kehormatan darah penduduk Mekah setelah masuk Islam lebih terjaga lagi. Jika dahulu sebelum tanah Makkah dihuni oleh mereka yang memeluk agama Islam, Allah jaga tanah Makkah dengan sedemikian rupa. Maka setelah penduduknya keseluruhannya memeluk agama Islam, tanah Makkah lebih-lebih lagi dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini yang cuba disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan difahamkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada penduduk Makkah ketika berlakunya pembunuhan antara Bani Khuza'ah dan juga Bani Laith itu tadi. Jadi Nabi beritahu kepada mereka, dulu masa kota Makkah masih lagi dihuni oleh penduduk yang belum masuk Islam. Allah Subhanahu wa taala lindungi Makkah daripada tentera bergajah bukti yang Nabi sallallahu alaihi wasallam tunjukkan kepada mereka bahawa si penduduk Makkah nyawa dan darah mereka dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan sekarang setelah berlakunya penaklukan kota Makkah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, hal itu lebih-lebih lagi iaitu darah mereka, nyawa mereka lebih-lebih lagi terjaga. Okay, lebih-lebih lagi terjaga. Jadi nabi kata begini. Maaf ya. Jadi Imam Ibnu Hajar al-Asqalani beliau jelaskan begini. Adapun serangan nabi terhadap penduduk Makkah ketika itu merupakan satu kekhususan atau dalam bahasa Melayu kita, kita kata sebagai satu pengkhususan yang hanya diberikan untuk nabi. Nabi menakluki kota Makkah. Di situ berlakunya pertumpahan darah antara tentera muslimin dan juga tentera musyrikin Makkah jadi Nabi nak explain kepada mereka hal itu berlaku hanya untuk Nabi sahaja hanya untuk Nabi sahaja saya kira kita pernah membincangkan tentang hal ini ada okay, dalam hadis yang bernombor berapa kita pernah bincangkan hal ini iaitu uh, ingat tak lagi hadis nombor berapa ataupun bab yang keberapa berkenaan dengan kita bincangkan uh, orang yang tidak hadir perlu menyampaikan kepada orang yang maaf orang yang hadir tu balik bila. orang yang hadir perlu menyampaikan kepada orang yang tidak hadir masih ingat lagi hadisnya bila tu bincang sebelum raya ke lepas raya ke lepas, sebelum puasa ke lepas puasa ha wallahu aalam ustazah kita pun tak ingat okey kalau lupa sila rujuk pada bab yang ke-37 Okey, sila rujuk pada bab yang ke-37. Kalau lupa, kalau siapa tidak ada kitabnya boleh rujuk pada uh, video kita bab yang ke-37. Okey, boleh buka ataupun boleh carilah di YouTube Masjid Yusuf Ishak ataupun YouTube Ustazah. Okey, untuk lihat pembincangan bab ke-37 berkenaan dengan hal yang sama. Jadi, pada masa itu kita dah bincangkan bahawasanya apa yang berlaku berkenaan dengan penaklukan kota Makkah yang mana pada masa itu berlaku pertumpahan darah antara tentera musyrikin dan juga tentera muslimin dan itu berlaku pengkhususan yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam khusus untuk hari itu khusus untuk penaklukan kota Makkah sahaja sebab itu ya kita lihat di sini Adapun serangan Nabi terhadap penduduk Makkah ketika itu merupakan satu pengkhususan yang hanya diberikan untuk Nabi sebagaimana yang tercantum dalam hadis ini dan hadis-hadis yang lain sebagaimana yang terdapat pada hadis ataupun pada bab yang ke-37. Nanti boleh buka semula jika sekiranya lupa. Baik, mengenai perkara ini akan dijelaskan secara terperinci dalam kitab Al-Hajj insya-Allah. Okey, so kita tidak akan bincangkan tentang hal ini dengan lebih lanjut. Sampai situ sahaja perbincangannya. yang penting ialah di sini bila Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar berlakunya pertumpahan darah ataupun berlakunya pembunuhan antara Bani Khuzaah dan juga Bani Laith itu tadi. Nabi pun naik memberi, naik di atas kenderaan baginda, Nabi memberikan khutbah, memberikan penjelasan. Setelah itu diharamkan kembali tanah Makkah untuk berlaku sebarang pembunuhan. Jadi tidak diizinkan untuk suka-suka bunuh sana, bunuh sini, tak puas hati, bunuh situ, bunuh sini. Maka Nabi kata itu tidak boleh lagi berlaku. Dan jika sekiranya, jika sekiranya, ada kan tadi dalam hadis kita baca, iaitu Nabi kata apa? Nabi kata begini muslimah. Eh Nabi kata begini. Uh, pada hadis yang ke-112. Faman qutila, okay, faman qutila fa huwa bi khairin nazarain. Jika sekiranya berlaku pembunuhan. Okey. Yang mana Nabi kata barang siapa yang terbunuh maka keluarganya boleh memilih dua pilihan. Diberikan dua pilihan kepada keluarga mangsa. Okey. Mama oh, maaf belum sampai lagi. diberikan pilihan kepada keluarga mangsa iaitu cuba buka pada muka surat 327. Lihat perkataan uh, fa'man kutila fahuwa bi khairin Siapa yang terbunuh maka keluarganya boleh memilih satu di antara dua pilihan. Apa pilihannya yang Nabi sebutkan di sini? Baik, wa imma ayyu Nabi kata ya di situ. Uh, ima ayuqala wa ima ayuqada ahlul qatili Baik, terus ya pergi pada muka surat 300 Maaf, belum sampai lagi Pergi terus pada muka surat 328 328 di situ ada kesimpulannya berkenaan dengan apa yang Nabi SAW sampaikan itu tadi Kesimpulannya di sini Bila ada berlaku pembunuhan keluarga A bunuh keluarga B kisah okay, salah seorang di kalangan ahli keluarga A telah membunuh ahli keluarga keluarga B jadi di sini apa kata nabi ada dua pilihan yang boleh diambil iaitu satu okay, sama ada dijatuhi hukuman mati ke atas yang telah membunuh itu tadi jadi keluarga Pihak mangsa boleh pilih sama ada minta ganti rugi daripada uh, keluarga mangsa, keluarga uh, keluarga yang membunuh tadi kan. Ataupun minta yang membunuh dihukum dengan hukuman mati. Ini kita panggil sebagai kesos. Dan hal itu kita tidak akan bincangkan dengan panjang lebar dalam perbincangan kita pada kali ini. InsyaAllah lah pada bila wallahu a'lam bisawab tetapi yang penting ialah dikatakan mengenai masalah ini akan dibahas dalam kitab adiyat Ad insyaallah ada e, dalam kitab lain kena ingat ya sekarang kita bincangkan berkenaan dengan kitab ilmu jadi bila ustazah jelaskan ustazah sepulih so, mana nak fokus berkenaan dengan ilmu sahaja jadi apa yang kita bincangkan di sini berkenaan dengan isi kandungan hadis ia hanya sebagai sedikit penambahan untuk memberikan penjelasan yang yang lanjut agar kita mudah faham apa yang dibincangkan oleh hadis. Tapi kalau untuk kita bincang dengan lebih panjang lebar itu bukan di sini bukan tempatnya. So saya minta maaf ya, di sini bukan tempatnya. Jadi berkenaan dengan bayar diat, berkenaan dengan kisah itu semua kita tidak akan bincangkan dalam uh, kitab ini sebab kita sedang bincangkan berkenaan dengan kitab ilmu. Baik, jadi pada masa itu ada seorang lelaki yang disebut tadi kan daripada penduduk Yaman. Dia dengar apa yang Nabi SAW sampaikan itu tadi. Bila dia dengar, dia minta apa kepada Nabi? Dia minta supaya Nabi tuliskan untuk dia. Apa kata dia? Dia kata kepada Nabi, Uktub li, Ya Rasulullah tuliskanlah untukku wahai Rasulullah. Siapa lelaki ini? Kalau kita rujuk pada muka surat 328, cari perkataan faja'a rajulun min ahli Yamani. Sekali lagi ya, jika sekiranya muka suratnya tidak sama dengan muka surat saya, cari perkataan faja'a rajulun min ahli Yamani. Lalu datanglah seorang lelaki penduduk Yaman nama lelaki itu adalah Abu Shah. Ataupun Abu Shahin ni eh, dalam buku kita ni. Nama lelaki itu adalah Abu Shah. Nama Abu Shahin ini dicantum dalam kitab Al-Luqata. Bagaimana? Mengapa? Okey, mengapa uh, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, okey, Al, ni, okay, Al Imam Ibn Hajar Al-Asqalani beliau kata namanya adalah Abu Shah. Dia jelaskan begitu kerana hal itu ada disebutkan secara jelas dalam kitab luqata iaitu kitab imam al-bukhari dalam kitab al-luqata tapi kita tak bukalah kitab itu belum lagi buka insyaallah mudah-mudahan eh panjang umurnya ada masanya kita akan buka kitab tersebut baik cuma yang penting di sini ya kita lihat bila lelaki ini dia minta izin kepada nabi untuk menulis maaf dia minta dia bukan minta izin dia minta nabi tuliskan untuk dia ha, itu betul okey dia minta kepada nabi agar tuliskan untuk dia di sini apa kata nabi kepada orang ramai nabi kata begini kepada mereka uktubu li abi fulan tulislah untuk abu fulan ini maknanya di sini nabi izinkan agar apa yang nabi sampaikan itu tadi ditulis oleh orang ramai dan khususnya untuk diberikan kepada Abu Syah itu tadi. Baik. Isu dalam topik dijawab menerusi hadis 112. Masih ingat tak apa apa isu yang kita bincangkan pada minggu lepas? Apa isunya? Yang mana kita dapati ia dijawab pada hadis yang ke-112 ini. Minggu lepas, okay, kita bincangkan berkenaan isu boleh atau tidak menulis selain dari al-Quran. Betul tak? Kemudian kita bincang pada hadis 111. Kita kata boleh. Kenapa kita kata boleh? Kerana Ali radhiyallahu an dia ada nota catatan yang menulis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Masih ingat lagi? Saya harap masih ingat lagi ya. Jadi kita sebenarnya tidak habis lagi bincang berkenaan dengan isu ini. So isu isu tersebut kita bawa lagi pada hadis kita yang ke-112. Jadi isu sama ada boleh atau tidak menulis selain dari Al-Quranul Karim terjawab dalam hadis kita yang ke-112. Walaupun kita dah jawab pada hadis yang ke-111 tetapi hadis ke-112 lebih menguatkan lagi. Kita okay, lebih menguatkan lagi jawapan kita terhadap persoalan ini. Kerana apa? Di sini dalam hadis 112 ada keizinan daripada Nabi sallallahu yeah, alaihi wasallam. Ya, ada keizinan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, so kita kata isu itu settle. Settle ke tidak? Belum lagi. Insya-Allah pada minggu depan kita akan lihat dalam perbincangan hadis 113 apa pula yang dibincangkan untuk menguatkan jawapan kita terhadap isu yang telah dikemukakan dalam bab 39 ini berkenaan dengan penulisan ilmu selain daripada al-Quranul Al Karim. Baik. Sekarang ini apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada perbincangan hadis 112 yang telah kita baca pada hari ini. Pertama, boleh meminta guru menuliskan ilmu yang disampaikan. Ya, baik. Tadi kan kita lihat Abu Syah bila dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan berkenaan dengan satu peringatan itu khutbah baginda tadilah. Okey, berkenaan dengan satu peringatan yang mana uh, maka Makkah terjaga daripada sebarang pertumpahan darah kan kemudian nabi kata yang mengapa penaklukan kota Makkah itu berlaku itu adalah pengkhususan untuk nabi dan sebagainya lah yang terdapat pada hadis itu tadi jadi Abu Syah tadi iaitu lelaki ataupun dia panggil sebagai penduduk lelaki daripada penduduk Yaman dia daripada Yaman tau dia datang ke Makkah dia datang ke Makkah uh, maknanya dia menunaikan haji lah eh, pada masa itu jadi, dia datang ke Yaman untuk menunaikan haji dalam masa yang sama dia mendengar khutbah Nabi itu tadi. Jadi, bila dia mendengar khutbah Nabi itu tadi, dia minta supaya Nabi tuliskan untuknya. Di sini, ya di sini, kita ada satu, uh, kita boleh dapat satu, uh, panggil apa ya perkataan tu? Lupa pula saya perkataan tu apa. Baik, pengajaran di sini, kita dapati sebagai pelajar kita boleh sahaja minta guru tuliskan apa yang disampaikan oleh guru itu tadi. Mungkin contoh kita dalam kuliah. Okay, kita dalam kuliah. Kemudian saya sampaikan ilmu. Jadi ada beberapa perkara yang kita rasa menarik dan terbaik jika sekiranya guru dapat catat di papan putih. A whiteboard. Sokey guru dapat catat di whiteboard kemudian kita pun dapat catat semula apa yang guru catat. Jadi mungkin kita boleh kata ustazah boleh tak ustazah uh, catat tadi apa yang ustazah sebutkan. So kita bila kita catat tu kita dapat uh, catat dengan betul. Uh, so di sini saya kata begini maknanya boleh Seorang pelajar ataupun sebagai pelajar, kita minta kepada guru agar dia catat semula apa yang dia sampaikan itu tadi. Supaya apa? Bila kita catat, kita pun dapat mencatat dengan betul. Jadi, tidak ada masalah di sana. Ha, maka di sini, guru boleh bangunkan kemudian catatkan untuk pelajar. Jadi, pelajar mudah memahami. Maknanya bagi saya lebih mudah memahami jika sekiranya pelajar nampak apa yang kita sampaikan tadi. Catatan-catatan tadi. Mungkin dari sudut uh, poinnya apa kan. Mungkin ada kadang-kadang dalam bahasa Arabnya pelajar tak memahami bagaimana nak catat. Ataupun mungkin pelajar tak tahu dalam bahasa Arab. Kemudian kita boleh bantu pelajar untuk tulis dalam bahasa ruminya bagaimana. Jadi mereka dapat catat sebab kadang-kadang ada macam-macam kan ada pacik-pacik yang tak berapa nak jelas bila kita just bercakap sahaja begini dan mereka perlu melihat apa yang diperbualkan ataupun apa yang disampaikan agar bila mereka nak mencatat kembali mereka dapat catat dengan betul tapi sekarang ni ha, sekarang ni orang dah tak main catat-catat dah kita kalau tulis dekat whiteboard student kita buat apa ha, mereka kecil-kecil-kecil ha, macam tu kan dia ambil gambar dia ambil gambar dia malah nak catat Masing-masing lah ya, masing-masing. Cuba bagi saya, mencatat itu lebih baik. Jika sekiranya sempat lah, sebab so, kadang-kadang ada orang tak sempat, itu yang menyebabkan mereka nak cepat, jadi mereka just ambil gambar sahaja. Baik, pengajaran yang kedua ya, daripada uh, perbincangan hadis ini. Okey, daripada perbincangan hadis ini, uh, pengajaran yang kedua yang boleh kita uh, dapati ialah, sekejap ya, oh, minta maaf minta maaf saya terdilit saya terdilit pengajaran yang kedua tapi tak mengapa, boleh catat pengajaran yang kedua uh, yang boleh kita ambil daripada perbincangan hadis 112 pada hari ini ialah boleh kita minta rakan kita untuk bantu mencatat nota kuliah boleh saja sebagaimana yang nabi perintahkan itu tadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Abu Syah minta nabi sallallahu alaihi wasallam catatkan tadi tapi kemudiannya nabi suruh mereka yang hadir betul tak nabi suruh mereka yang hadir agar bantu untuk catatkan bagi lelaki tadi iaitu Abu Syahin Nabi kata apa kepada uh, mereka uktubu li abi fulan tulislah untuk abu fulan ini. Maknanya guru kalau sekiranya mungkin dia tidak ada uh, cukup masa ya untuk catat di whiteboard, dia boleh minta kepada pelajar yang lain sesiapa yang sempat untuk catat tolong bantu rakan itu tadi catatkan untuk dia apa yang saya ajarkan tadi boleh saja. Sebagaimana kita ambil contoh yang Nabi berikan itu tadi. Maknanya di sini, kita pun boleh juga minta bantuan kepada rakan kita. Eh, saya tak sempat catat. Boleh tak awak bantu saya catatkan tadi kan? Apa ya usaha sebutkan? Di kawan sebelah kita pun tolong catatkan. Jadi okey tak? Okey. Tak ada masalah. So, di sini... Pengajaran maknanya kita dapat belajar dalam kitab ilmu ini, uh, tentang hadis yang ke-112 tadi kan, isu jelas. Isu sudah dijelaskan. Iaitu, boleh menulis selain daripada Al-Quranul Karim. Sebagaimana keizinan yang Nabi SAW berikan kepada Abu Syah itu tadi. Yang Nabi perintahkan kepada mereka yang hadir untuk catatkan bagi beliau. Jadi, kita lihat begini. Murid boleh minta guru catat kan untuk dia. Dan dalam masa yang sama, guru boleh minta pelajar lain agar bantu untuk catatkan bagi pelajar yang minta untuk dituliskan ilmu yang telah dia dengar. So, kedua-duanya boleh tidak menjadi masalah. Okey, sebenarnya itu sahaja perbincangan kita untuk hadis yang ke-112. Saya rasa ringkas tapi mudah-mudahan ianya padat dan dapat setiap daripada kita yang mengikuti kuliah ini dapat mengambil manfaat daripada perbincangan kita dalam hadis 112 itu tadi. InsyaAllah ya, kita jumpa pada minggu hadapan untuk membincangkan bab yang sama pada bahagian yang ketiga pada hadis yang ke 113 pula untuk menguatkan jawapan bagi isu kita dalam bab yang ke-39 ini iaitu bolehkah menulis selain daripada Al-Quranul Karim. Baik, itu sahaja perbincangan kita. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.